happy, happy birthday to you. Happy birthday to you. Wow, oh, Masya Allah. Happy birthday. Okay, thank you, thank you. Jadi macam mana tahu Amin nak kek ni? Macam mana tahu? Ha, ni awak pecah rahsia eh? Thank you, Daddy. Such a beautiful kek. Suami tu dah ada insting. Ya ke? Wife dia nak apa? Masya Allah. Cantiknya.